скупно, ратно, вкусно. Anjay. Скупно. Ada orang. Ratno. Usna. Skidit bom. Oke. Скупно. Ratno. Usna. Kaget. Skidit bom. Robos aja lah. Скупно. Om, mau ngapain om? Skidit bom. Ratno. Oke. Скупно. Ratno. Usna. Skidit bom. Ratno. Скупно. Ratno. Usna. Di mana ada bahaya? Ratno. Di situ ada saya. Oke. Okay. Usna.